Berita tergempa penduduk Baling rasa muak dengan kerajaan penduduk Baling mahu LGM tetapi LGM tiada endah. Penduduk Baling bimbang kerajaan tiada prihatin. Penduduk Baling mahu lembaga getah Malaysia Baling. Berita tergempa penduduk Baling rasa muak dengan kerajaan penduduk Baling mahu LGM tetapi LGM tiada endah. Penduduk Baling bimbang kerajaan tiada prihatin. Penduduk Baling mahu lembaga getah Malaysia Baling.